Ini juga. Okay, next. Gambar apa ni? Telur. Okay, telur buat gigi gembira ke gigi sedih? Gembira. Pandai. Siapa suka makan telur? Okay. Seterusnya. Gambar apa ni? Okay, gigi gembira ke gigi sedih? Gembira. Siapa tak minum susu kat sini? Saya minum. Lepas ni kita minum tau. Kena minum susu dalam botol ke dalam cawan? Cawan. Okey, janji tau. Okey, seterusnya. Gambar apa ni? Gambar apa? Lagi sekali. Gambar cupcake. Itu gigi sedih ke gigi gembira? Sebab apa? Sedap. Kenapa dia sedih? Sebab manis. Lepas tu dia malas gosok gigi. Okey, seterusnya. Gambar apa ni? Brokoli. Brokoli tu apa? Sayur. Sayur. Dia buat gigi gembira ke gigi sedih? Gembira. Semua orang ni. Dan banyak. Okey, ni gambar apa? Air. Air apa? Masak. Air mineral, air masak, air putih. Okey, so gigi sedih ke gigi gembira? Gembira. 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 Ya ke? Ya. Gembira lah. Minyakkan sikit. Ada orang cakap.